பாசமாட்டம் போடு வெள்ளமும் கொப்பரி அழுக்கலு எட்டா மண்டுத்தா வட்டா பொறுமை பெற்று மட்டாத்தா நீ தட்டா அண்ட பெட்டா खबर करे तो बाबू ఇగోడయ్యాల నీళ్ళు మారిపోయి Yeah.
Hasta la vista. Kadangkala, walaupun niel, Paul, Kolitor, ya Corona, bukan? Serpanya, mata itu yang lain tu, atau pelita atau kepada. Asa pelop per mahur la, mah putin cikara. Siapa ini pani? Nenom. Siapa? Mahsong, kodi, aitu kolo, dasar bumbado, kender kaya, ane je siapa? Ane je siapa? Aitu pelal la tu, aitu boya tu. Yang ini mahsong cerah ni kaya main jatuh boya tu. Wakaran dulu, awakar kena air dulu, wakaran dulu. Belau tuh ira, ya, ya cakap kita kota, kota ni, kota rupanya, kota ni dewu. Dah ya putus. Putus.
Hazırlayın.